Apa sampaikan Perikatan Nasional kata apa? Bahawa ahli parlimen Kuala Kangsar itu telah pun diugut. Okey. Saifuddin, tiada keperluan ugut MP Kuala Kangsar sokong kerajaan. Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail berkata, kerajaan tiada keperluan pun untuk mengancam ahli parlimen Kuala Kangsar dari PN agar menyokong kepimpinan Perdana Menteri seperti yang didakwa. Kata Saifuddin, ini kerana ada 147 ahli parlimen yang menyokong kerajaan yang sudah cukup pun untuk lulus belanjawan 2024 rang undang-undang. Respon saya kepada media, dia kata, adalah dakwaan ugut tidak benar. Ia satu tidak benar. Ia tuduhan liar. Apa keperluan kita untuk mengugut? Kita sekarang ada sokongan 147 ahli parlimen, katanya. Kalau setakat untuk meluluskan belanjawan dan lain-lain, saya fikir 147 memadai. Ya, 112 je dah cukup dah untuk nak luluskan yang hadir, katanya. Mengulas lanjut, Saifuddin berkata, beban pembuktian terletak sekarang pada Susah Agung PN Hamzah Zainuddin yang membuat dakwaan bahawa Iskandar diugut untuk mencongkong awak, Anwar, jika tidak ingin berdepan dengan tuduhan. Setutu Agong itu berkata ketika diminta mengulas cadangan ahli parlimen agar parlimen memanggil Iskandar untuk menjelaskan pendirian menyokong Anwar. Pada Isnin lalu, Gobin membagikan Seksyen 4 Akta Parlimen yang memberi kuasa kepada Dewan Rakyat untuk menyiasat, menghakimi dan menghukum, mengumumkan ke atas pelanggaran sebarang tindakan yang boleh dihukum sebagai penghinaan di bawah Seksyen 29 Akta yang sama. Pada 12 Oktober, Iskandar mengumumkan sokongan kepada Menteri. Tuan-tuan, ini macam ni. Yang Saifuddin sebut tadi tu betul lah. PN menuduh bahawa sekarang ini kerajaan kejam, kerajaan telah mengugut, kerajaan telah buat itu buat ini kepada Iskandar. Sebab itulah dia sokong PMX. Saifuddin kata mudah je. Jangan tanya saya. Benar ke dakwaan itu? Tanyalah kepada Hamzah, di mana buktinya? Betul juga. Tanyalah kepada Hamzah, kat mana bukti? Jangan tak pergi jumpa Saifuddin. Saifuddin, benarkah dakwaan mengatakan bahawa terdapat ugutan daripada kerajaan? Sekarang ini dia cakap. Tuan-tuan, cakap ni semua orang boleh cakap. Semua orang boleh tuduh. Semua orang boleh kata apa-apa. Buktikanlah. Since dia yang menuduh, dia kena buktikan. Datanglah dengan bukti. Ada gambar ke, ada video rakaman ke, audio rakaman ke. Ataupun paling kurang, Iskandar tu sendiri muncul dan mengumumkan, ya, saya telah didatangi oleh si Fulan bin si Fulan yang juga merupakan timbalan ataupun penguasa tertinggi di dalam SPRM dan mengugut saya untuk mendakwa kalau sekiranya saya tak sokong PMX. Iskandar kena dibawa dan bangkit ke hadapan. Dan bila dia sebut nama si Fulan bin si Fulan, kalau dia tidak berkata benar, maksudnya itu dakwaan palsu dan dia tidak boleh buktikan. Si Fulan bin si Fulan itu boleh menyaman Iskandar ini kerana memfitnah. Sekarang ini persoalannya, kenapa perkara itu tidak dibawa? Sebab itu saya kata, nak menuduh ni semua orang boleh menuduh, tuan-tuan. Macam juga Muhyiddin Yassin, kita boleh tuduh dia. Kita boleh tuduh bahawa sebenarnya Mar Airline itu ada kaitan dengan Muhyiddin Yassin. Tuan-tuan tahu atau tidak? Ini tuduhan. Ni yang berlegar di internet sekarang ni. Tuan-tuan tahu atau tidak? Bahawa Mar Airline dapat lesen 2021 pada zaman Perikatan Nasional memerintah. Out of nowhere, tiba-tiba Mar Airline dapat lesen tersebut. Now, soalan dia begini. Bukan soalan, perkara dia begini. Didapati bahawa 99% pegangan My Airline itu dipegang oleh satu company. Dan company itu memang terkenal sebagai company scammer. Company scammer memang diketahui sebagai company scammer. Dan nama dia bukan kali pertama saya dengar. Nama dia pernah datang sebelum ini, kalau tak silap saya, berkaitan dengan Macau Scam, kalau tak silap saya. Ataupun ada satu scam yang lain berkaitan dengan company tersebut. Tetapi jelas-jelas dia sebagai shareholder, tiba-tiba 99% pegangan dan juga shareholder di dalam company yang 99% tadi tu memang scammer yang dikenali, tiba-tiba dia dapat lesen My Airline. Kemudian orang buat konklusi, adakah ini kaedah Perikatan Nasional setelah sakau duit rakyat pergi salurkan kepada money laundering, tempat cuci duit ini. So macam mana money laundering works, tuan-tuan? Macam mana syarikat ataupun cuci duit ni berlaku? Dia macam ni. Ni banyak kaedah, tapi ni satu kaedah yang saya yang saya tahulah. Katakanlah ada satu illegal activity dilakukan oleh individu A.
So sama ada dia merompak ke, sama ada dia dia apa nama, dia pecah amanah ke, sama ada dia rasuah, sama ada dia sakau duit rakyat, eh? Dia dapat projek, dia buka projek, kemudian projek itu, nak dapat projek itu kena bayar 500 juta contoh kepada menantu dia, atau dia dapat 300 juta bayar kepada anak dia contoh, kan. So duit tu dibayar dalam bentuk apa? Dia bukan dalam bentuk dalam transfer dalam akaun, tak. Dia dibagi dalam bentuk tunai. Dia diberikan dalam bentuk tunai. So setelah dapat dalam bentuk tunai, duit tu nak letak kat mana? So macam mana nak cuci duit 500 juta, 600 juta, 900 juta contohlah, ni contoh. 1 bilion, 10 juta even, satu jumlah duit yang banyak, penuh. Kalau kita tengok bilik ni penuh, tuan-tuan. Nak letak tu duit kat mana? Saya dapat tahu bahawa ada kawan saya bayar seseorang 30 juta cash bawa beg, tuan-tuan. Itu 30 juta. Bayangkan ratusan juta. Nak letak duit tak kat mana? Nak letak kat rumah, banyak-banyak duit pun bau juga, kan? Kan? Dimakan binatang ke apa ke. So, dia kena cuci. So, bagaimana nak cuci? Salah satu cara nak cuci adalah antaranya, kita laburkan ke dalam syarikat-syarikat. Syarikat-syarikat apa? Antaranya yang biasa, ya? Syarikat-syarikat kosmetik, kan? Syarikat-syarikat yang baru ditubuhkan, konon-kononnya fintech ni. Ni syarikat yang berkaitan dengan pelaburan-pelaburan ini. So, laburkan. Kemudian, declarekan pelaburan itu sebagai rugi. Tetapi, duit tu dah dimasukkan ke dalam perniagaan yang sah. Boleh dikeluarkan, dapat untung daripada situ. So, baru-baru ini, bila Malaysia Airlines tiba-tiba tarik handbrake, kata tutup syarikat. Tutup syarikat. Dianggarkan wang yang diambil daripada tutup. Dia tiket RM15,000 dia jual. RM15,000 tiket telah dijual, dianggarkan bernilai RM20 juta. Bila-bila tiba-tiba tarik handbrake hari tu. Nilaian dalam RM20 juta. Now, ada orang mengatakan, so adakah wang ini dikaitkan dengan pemerintahan sebelum ini? Kalau tak, bagaimana dia boleh dapat sewenang-wenangnya lesen tersebut? Bukan senang nak dapat lesen penerbangan ni, tuan-tuan. It's not easy, terlebih lagi lepas, pula lepas COVID. Kan, lepas COVID hari tu kan, lesen penerbangan tidak dapat. So macam mana dia boleh dapat benda itu? Kemudian diorang kata berkemungkinan ini Muhyiddin Yassin punya cara. So Muhyiddin Yassin jawab, dia kata, henti kaitkan My Airline dengan saya. Pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin menegaskan dia tidak punya sebarang kaitan dengan syarikat penerbangan My Airline yang operasinya kini digantung. Saya dapati ada pihak cuba mengaitkan saya dengan kemelut yang melibatkan syarikat penerbangan My Airline. Saya ingin negaskan, saya tidak ada kaitan langsung dengan penerbangan itu atau mana-mana pemegang saham syarikat. Saya juga tidak punya sebarang pengetahuan mengenai latar belakang syarikat itu, katanya. Menurutnya, syarikat penerbangan Tamwara itu mendapat kelulusan berlesen perkhidmatan dunia pada 22 Disember 2021 semasa dirinya tidak lagi menjadi Perdana Menteri. Masa itu Ismail Sabri. Penglibatan firma guaman Rosli Dahlan Saravana Partnership sebagai peguam bagi pihak pemegang syarikat My Airline tidak boleh dikaitkan dengan saya. RDS sebuah firma guaman berhak untuk mewakili siapa saja yang memerlukan hikmat guamannya. Saya percaya ada pihak tertentu yang cuba mencemarkan nama baik saya dengan membuat tuduhan jahat, kononnya saya terbabit dengan syarikat itu. My Airline mencuri tumpuan apabila ia mengumumkan penggantungan operasi berikutan tekanan kewangan yang ketara sementara menunggu penstrukturan semula pemegang saham dan pemodalan syarikat itu. Pada Oktober lalu, Ahli Parlimen Kepong Lim Lip Eng menggesa kerajaan melancarkan siasatan jenayah terhadap pemegang saham syarikat My Airline dan pagar kerajaan meluluskan lesen perkhidmatan udara syarikat penerbangan itu. Katanya mereka bertanggungjawab terhadap operasi harus dihalang daripada meninggalkan negara manakala aset mereka dibekukan oleh kerajaan. Semalam Bernama melaporkan menahan seorang pengasas dan pemegang saham sebuah syarikat bergelar Datuk serta isteri dan anak lelakinya. Pengarah syarikat jenayah komersial Bukit Aman, Ramli Muhammad Yusof berkata mereka ditahan bagi membantu siasatan di bawah Akta Pencegahan Pengubalan Ruang Haram. My Airline ditubuhkan pada tahun 2011 antara lembaga pengarah yang juga pemegang syarikat tersebut adalah Alan Goh Huan Tua, Hua Sin Goh Zihan, bekas ketua pengarah penerbangan antarabangsa Azharuddin Abdul Rahman, bekas ketua operasi MHB Abdul Hamid Muhammad Ali, bekas ketua eksekutif syarikat itu Raina Teo, pengarah Trillion Cove Jyoti Prakash Murugan. So ini adalah mereka yang telah ditangkap. Itu saya kata tadi. Apa kaitan dia? Iyalah, kalau dah nak menuduh, macam mana Hamzah Zainuddin tuduh bahawa PMX ada kaitan dan sebagainya, ugutan SPM sebagainya, kena buktikanlah. Taklah, saya setujulah kita nak kaitkan Muhyiddin Yassin dalam kes ni, kena datangkan bukti. Agak payahlah. Orang boleh berspekulasi.